Adakah insiden ini dianggap menakutkan? Kejadian ini berlaku di udara pada ketinggian puluhan ribu kaki, melibatkan pertelingkahan antara sesama warga China di dalam pesawat. Selepas perjanjian bebas visa Malaysia-China dilaksanakan sepenuhnya, rakyat China berpusu-pusu datang ke Malaysia. Tetapi, dalam penerbangan pulang dari Malaysia ke China, mereka pun bergaduh. Pada 21 Julai yang lalu, jam 6 petang, Penerbangan AirAsia di 7326 dari KLIA menuju ke Lapangan Terbang Antarabangsa Chengdu Tianfu berlaku satu insiden pergaduhan antara penumpang. Video yang tular di media sosial menunjukkan bahawa di dalam kabin pesawat, penumpang bertengkar dengan suara lantang, malah berlaku pergelutan fizikal sehingga keadaan menjadi kecoh. Menurut netizen, pergaduhan berlaku kira-kira setengah jam sebelum pesawat mendarat. Lelaki dan wanita terlibat bertengkar dalam lokhat secuan. Puncanya dikatakan bermula apabila salah seorang menegur yang lain supaya merendahkan suara. Namun nada tegurannya mungkin kurang baik, lalu tercetus perbalahan hingga berakhir dengan pergaduhan. Seorang penumpang menulis, pertama kali lihat orang bergaduh dalam kapal terbang. Mula dengan bertengkar kemudian berkelahi, di udara ribuan meter, memang menakutkan. Selepas mendarat, penumpang yang terlibat telah ditahan oleh pihak polis. Pada 22 Julai, Biro Polis Lapangan Terbang di bawah Jabatan Keselamatan Awam Secuan mengesahkan insiden itu. Pada Julai ini juga, Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia menyatakan bahawa dalam tempoh lima bulan pertama 2025, China adalah pasaran pelancong terbesar Malaysia di luar ASEAN dengan 1.81 juta orang, peningkatan 38.8% berbanding tahun sebelumnya. Malaysia menjangkakan pada tahun 2025, pelancong China boleh mencecah 5 juta orang. Namun, disebabkan mentaliti rakyat China yang rosak di bawah pemerintahan komunis, ketibaan mereka di Malaysia sering mencetuskan masalah. Baru-baru ini, tular rakaman di lokasi popular Pulau Pinang, Bukit Bendera. Sekumpulan pelancong Cina bergaduh sesama sendiri kerana merebut tempat di bahagian depan kereta kabel sehingga ada yang menjerit histeria. Video itu segera mencetuskan kecaman malah trending di Weibo. Rakaman pada 8 Ogos ini menunjukkan dua wanita berbahasa Mandarin berdiri di bahagian hadapan kereta kabel, masing-masing memegang telefon untuk merakam perjalanan kereta kabel tersebut. Menurut pemilik video, tindakan mereka sangat mengganggu pengalaman pengunjung lain. Dalam perjalanan, mereka terus bertengkar dengan pelancong negara sendiri, malah kelihatan agak histeria. Sebahagian besar penumpang dalam gerabak tidak berpuas hati dengan kelakuan dua wanita itu namun kedua-duanya enggan berundur sehinggalah kereta kabel tiba di stesen akhir mereka masih membuat muka pelik terhadap penumpang lain Selepas video itu dimuat naik ramai netizen mengecam terlalu pentingkan diri memalukan sampai ke luar negara asyik sibuk nak update media sosial pergi melancong pun menyusahkan orang lain perkara sebegini bukan pertama kali berlaku pada 29 Mei, seorang vlogger turut memuat naik video kejadian yang menunjukkan tiga beradik perempuan dari China menghalang keseluruhan tingkap hadapan kereta api Bukit Bendera. Petikan Selain itu, ada juga influencer dari China yang datang ke Malaysia hanya untuk mencari tontonan dengan cara mengutuk Malaysia di media sosial. Datang Malaysia mesti bawa mi segera. Restoran sini tak sedap, mi segera pun tak sedap. Kena bawa sendiri dari rumah. Kuih tiaw ni sangat biasa ji. Nak tahu datang Malaysia perlu bawa apa? Bawa mi segera. Bawa jeruk sayur. Jacai. Memang susah nak biasakan makanan sini datang beberapa hari pun saya dah kurus. Nak kurus? Datang Malaysia saja. Inikah Kuala Lumpur, ibu negara Malaysia, macam bandar usang, tak macam metropolis. Dia juga mengadu tentang pengangkutan awam, tunggu bas lebih setengah jam tapi tak ada yang datang. Bukan katanya syurga makanan, kenapa semua terlalu manis atau terlalu pedas? Saya sudah nak gila. Air Malaysia ni, macam mana nak basuh baju? Saya suka pakai putih. Makin basuh makin kotor. Reaksi netizen Malaysia Seorang blogger wanita berbangsa Cina Malaysia meluahkan kemarahan secara terbuka. Orang Cina keluar dari Malaysia. Blogger itu berkata, selepas pelaksanaan dasar bebas visa Malaysia Cina, ada pasukan dari China yang mula mengambil kesempatan dengan strategi menuai harga murah dalam bidang fotografi, kecantikan dan idagang. Misalnya, pasukan kecantikan tanpa pengiktirafan tempatan mendakwa kononnya memiliki teknik yang hebat, tetapi akhirnya memindahkan segala risiko kepada peniaga tempatan. Ramai peniaga tempatan yang telah menarik ramai pelanggan untuk bekerjasama dengan pasukan dari China ini akhirnya tidak mampu menanggung akibatnya dan terpaksa gulung tikar. Malah, ada juga yang menjalankan prosedur pembedahan kosmetik kecil-kecilan tanpa peralatan pembasmi kuman, tanpa pengiktirafan, tanpa hikmat selepas jualan dan tanpa visa jangka panjang selepas menipu mereka terus lari meninggalkan masalah untuk ditanggung peniaga tempatan blogger itu memberi amaran keras kepada orang Cina jangan membawa taktik cari duit cepat sebegini ke Malaysia betul saya mahu bersuara bagi pihak rakan-rakan di Malaysia tolonglah wahai saudara-saudara dari China jangan bawa budaya persaingan nei juan ke Malaysia lagi mereka di sini sudah hampir tak mampu bertahan. Seorang blogger dari China yang telah lama bekerja dalam bidang fotografi di Malaysia berkata, beliau dapat merasakan pasaran Malaysia kini turut menjadi semakin tertekan kerana kehadiran para majikan dari China. Sebagai contoh, baru-baru ini ada pasukan fotografi dari China yang menawarkan pakej fotografi hanya 299 RM termasuk solekan, lokasi, foto lengkap dan siap diberikan satu video pendek. Tawaran ini memang kelihatan menarik, tetapi bagi mereka yang pernah berniaga di China, jelas itu hanyalah satu taktik, meraih keuntungan segera, kemudian diikuti caj tersembunyi. Selepas menuai habis pelanggan, mereka terus lari. Namun bagi peniaga tempatan, tindakan sebegini sebenarnya merosakkan pasaran. Lebih malang, pelanggan pula menuding jari menuduh peniaga tempatan sebagai mengenakan caj berlebihan. Beliau menambah, Taktik ini kini sudah digunakan dalam pelbagai industri lain termasuk kecantikan dan e-dagang. Ada orang Cina datang ke Malaysia hanya menyewa inap desa, kemudian secara agresif mengambil tempahan melalui media sosial. Mereka tidak membayar sewa dengan betul, tidak membayar cukai. Kos operasi pula jauh lebih rendah berbanding peniaga tempatan, akhirnya membuatkan peniaga tempatan semakin terdesak. Katanya lagi, punca masalah lebih dalam. Orang Cina sering mencetuskan pelbagai insiden memalukan di dalam dan luar negara, namun hakikatnya orang Cina pada asalnya bukan begitu. Seorang lelaki berbangsa Cina bernama Encik Li, yang melahir di Cina tetapi telah tinggal di Malaysia lebih daripada 10 tahun, menjelaskan bahawa Cina sebenarnya mempunyai tamadun ribuan tahun dengan tradisi luhur yang menekankan moral dan kebaikan. Tetapi selepas Parti Komunis merampas kuasa, melalui revolusi kebudayaan dan pelbagai gerakan lain, mereka telah menghancurkan budaya tradisional. Beliau berkata, pada era 1980-an selepas revolusi kebudayaan, kebanyakan rakyat China masih mempunyai asas hati nurani dan masih menaruh harapan bahawa negara boleh berubah menjadi lebih baik. Namun, pada tahun 1989, Tragedi Tiananmen berlaku apabila Parti Komunis menindas gerakan pelajar. Sejak itu, Peluang untuk China menjadi masyarakat demokratik dan politik yang lebih bersih lenyap sama sekali. Seluruh masyarakat berubah haluan, sanggup melakukan apa sahaja demi wang. Kemudian pada tahun 1999, rejim komunis menindas Falun Gong, di mana Falun Gong adalah satu-satunya gerakan yang cuba menghidupkan kembali nilai moral tradisional. Akibatnya, kebaikan semakin terhapus dan moral masyarakat terus merosot. Menurut Encik Lee, beliau sudah 10 tahun tidak pulang ke China. Dalam lebih sedekat kebelakangan ini, di bawah pemerintahan Xi Jinping, China mengamalkan diplomasi serigala, Wolf Warrior Diplomasi. Rakyat di dalam negara pula terus dibasuh otak dengan budaya parti, melahirkan ramai Xiao Fen Hong, penyokong tegar parti. Apabila mereka keluar negara, sikap angkuh mereka merosakkan imej bangsa China. Hal ini sangat menyedihkan malah membuatkan masyarakat China di luar negara berasa malu. Tetapi beliau menegaskan itu bukanlah sifat sebenar orang China. Yang merosakkan ialah Parti Komunis. Parti Komunis bukanlah China dan bukanlah rakyat China. Perkara ini mesti difahami dengan jelas. Baiklah, inilah cerita hari ini. Sila bagi like, share dan subscribe jika rasa okey dan terima kasih menonton.